بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله واصحابه ومن جاهد بجهاده واستنى بسنته واهتدى بهده الى يوم الدين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه كل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا ولا تنقصنا واعطنا ولا تحرم علينا اللهم اهدنا بهديك وانصرنا بعونك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون احسنه اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا Wa anta taj'ala umurana sahla ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alhamdulillah rabbil alamin wa ba'd. Tuan-tuan puan muslimin dan muslimat. Masih lagi kita dengan kitab kita, kita kedudukan sunnah dalam syariat Islam. Kita baru selesai saja menyangkal dakwaan mereka yang menolak sunnah di atas beberapa hujah mereka dan kita telah pun bawa hujah kita dan ternyata apa yang apa yang didakwa mereka itu adalah batil dan sesungguhnya sunnah adalah hujah di dalam agama bahkan perkataan yang kita ambil dulu adalah satu benar satu perkataan yang yang masih lagi kekal, kukuh, utuh. As-sunnah. Al-Quran ahwaj ila sunnah minas sunnah ila al-Quran. Perkataan itu masih lagi eh, dominan, masih lagi kukuh. No? Al-Quran ahwaj ila sunnah. Quran lebih berhajat kepada sunnah daripada sunnah berhajat kepada Al-Quran. Maksudnya tanpa sunnah, sukar bagi umat Islam untuk memahami isi kandungan Al-Quran. Kita masuk pula pada tajuk malam ni iaitu lah pentadwinan. Ini bahasa Arab ni. Dawana yudawinu tadwin. Maknanya penyusunan ataupun pengumpulan ataupun pembukuan as-sunnah. penyampaian hadis dilaku dengan uh, dilakukan dengan sangat hati-hati kerana menyangkut masalah-masalah agama Sebab itulah kalau kita tengok Abu Bakar contohnya dia nak abang kata apa dia nak abang apa ni dia nak abang kata para sahabat di dalam menyampaikan sesuatu yang konon-kononnya disebut sebagai datang daripada nabi benda ni nabi buat benda ni nabi kata sebenarnya mereka tidaklah tidak semudah orang lawa ni bercakap orang lawa ni sikit-sikit bercakap nabi bersabda nabi bersabda nabi bersabda dengan mudah saja tapi para sahabat walaupun mereka hidup dengan Nabi, duk berkawan dengan Nabi, hari-hari duk sembang dengan Nabi, hari-hari duk tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam beramal, beribadah. Namun begitu mereka mengambil sikap berhati-hati apabila nak menyampaikan sesuatu yang disumberkan kepada Nabi. Kenapa? Kerana ancaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada mereka itu masih lagi terngiang-ngiang. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa yang mendusta ke atas aku secara sengaja maka silalah ambil tempatnya di dalam neraka. Ini bukan kata perkataan yang main-main. Jadi Para sahabat berhati-hati sehingga kita tengok Abu Bakar As-Siddiq apabila orang mari tanya dia berapakah habuan harta pusaka untuk nenek datuk tok Wan lah kalau kita orang utara ni orang mari tanya dia wahai Abu Bakar wahai khalifatul uh, amirul mukminin Tok Wan ni dapat berapa? Dalam Al-Quran tak ada pun. Dalam surah An-Nisa ayat 11 tak ada. Ayat 12 tak ada. Ayat 13 tak ada. Ayat akhir ujung surah An-Nisa pun tak ada juga. Ayat harta pesaka ni berapa ni nak bagi? No? Orang habang kata satu per enam. Ada orang kata bagi satu per enam. Dia marah. Dia marah. Sehinggalah datang seorang sahabat Nabi Al-Mughirah bin Syu'bah dan Muhammad bin Maslamah menjadi saksi di atas perkataan yang diucapkan oleh sahabat yang kata bagi satu pernam tadi ni barulah dia bagi. No? Barulah dia kata okey. Mughirah kata aku pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi satu pernam kepada Jaddah kepada nenek. Begitu juga Muhammad bin Maslamah kata aku juga pernah mendengar Rasulullah SAW beri satu per enam kepada nenek. Barulah Abu Bakar bagi. Maknanya bukan kita benda main-main mari orang ni Nabi bersabda, Nabi bersabda. Bahkan kalau kita tengok kitab tebal itu penuh dengan hadis-hadis maudhu'. Hadis-hadis palsu, hadis-hadis daif. No? Mudah saja kita sebut Nabi bersabda, Nabi bersabda. Orang berceramah pun Nabi kata apa? Senang ya. Sebut bagi elok-elok. Pasti bagi elok-elok. Adakah yang disebut kata Nabi bersabda itu sahih atau tidak? Pastikan lek elok Sungguh kata kita ambil daripada kitab mana-mana pun pastikan ianya sahih ataupun tidak sahih. Kalau dia daif pastikan ada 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 support, ada sokongan daripada hadis-hadis yang lain. Okey, boleh. Kita tidak sewenang-wenangnya menolak hadis daif. Berapa kali dah kita dok kata sini. kan? Kita tidak sewenang-wenangnya menolak hadis daif dah. Begitu juga Umar bin Al Khattab Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ada sahabat mari rumah dia bagi salam tiga kali ada riwayat kata Abu Hurairah mari rumah dia bagi salam tiga kali tak jawab salam Abu Hurairah balik dia buka pintu tengok tak ada mana dia lebay ni tak ada dah panggil bila mari tak apa siapa yang tak tunggu dah... aku dengar Rasulullah SAW Al-Istizan salah sama Minta izin bagi salam tiga kali ya. Kalau tiga kali dah orang tak mau buka pintu tu, orang tak sudi menerima kita. Dia tunggu pagi balik. Ya lah. <laughs> Kacang tu berkeliling rumah. Perhinggut rumah-rumah orang. Faham lah tu orang tak pergi mari ya, rumah gitar, tu rumah kita tu. Kan? Dia ada adab dia, ziarah pun. Kocok habis pintu-pintu pagak. Kan? Bawa pa rumah-rumah. Ikut suka dia lah rumah dia. dia tak mau pergi. Tak mau pergi kita pi tu sahabat tak sesuai mungkin. Dia mungkin tak bersedia untuk menerima tetamu waktu tu. Ali Isizan salah sama rat. minta izin mari rumah orang ni bagi salam dekat tiga kali. Kali ketiga dia tak jawab salam, fahamlah tu. Maknanya dia tak bersedia untuk menerima tetamu. No? Sehinggalah Abu Musa Al-Asy'ari memang memberi sokongan bahawa aku pula aku juga pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut begitu. No. Cenge kata ma'ali aqim alaihil albayyinah ha wa illa auja'tuka. Hang bawa mari saksi kalau tidak aku godam hang. Ha, umat bukan buat main. Nah, kita lah ni senang-senang Nabi bersabda, Nabi bersabda. No betul dia kata di sini penyampaian hadis dilakukan dengan sangat berhati-hati. Pasal apa? Kerana menyangkut masalah-masalah agama. Urusan agama ni bukan kata mudah kita tengok eh, viral macam-macam siapa selawat kepada nabi 100 kali pada hari jumaat, kan? Allah Taala ampunkan bagi ada pasti benda tu. Benda pengampunan ni bukan benda benda main-main. Benda amrun tauqifi dia panggil benda yang kita tak boleh nak nak buat lajak bercakap ikut dan kita kena ada sandaran ha, ada sandaran pasal apa, ni yang para sahabat ni berhati-hati apabila menyebut hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam terutama sekali benda-benda yang bersangkut dengan agama dan memang apa yang disebut oleh nabi itu benda urusan agama Hal ini sengaja dilakukan demi menjaga Takut-takut dalam penyampaiannya terjadi kesalahan tuan, tuan, pengarang kita ni orang Indonesia Jadi pengaruh ke Indonesiaan tu ada no? Jadi saya baca agak tuan, tuan, tu Lain daripada kalimah yang dia tulis Hal ini sengaja dilakukan demi menjaga Takut-takut dalam penyampaiannya terjadi kesalahan dia tulis itu apabila. No? Apabila tu cara orang Malaysia bercakap, cara Indonesia bercakap. Kalau kita ni, kita cakap lah. Hal ini sengaja dilakukan demi menjaga. Kalau orang orang kot belah, kedah paling kita kot, kot. Uh, ha, no? kita kata takut-takut lah. Takut. Kot, kot tu ringkas daripada takut-takut Muhammad eh. Uh, ha, kan. Orang kedah ni dia kalut nampak benang. Sebab tu dia cakap ringkah ya. Ya, orang kedah perlis ni. Takut dia kata takut-kut Ya. Ha, menjaga takut-takut lah. Dalam penyampaiannya ada terdapat kesilapan. Ha, sebab itu duduk cermat. Ha, kan? Ya. Sebagaimana dijelaskan oleh Zubair. Ha, ini sahabat Nabi. Mereka yang kuat ingatannya kata Zubair. Telah menyampaikan hadis tanpa ada kesalahan. Seperti Ibnu Abbas. ni orang muda-muda. Kan? Sama dengan Muhammad. Kan? Orang muda-muda. Sama dengan Salihin. Orang muda-muda. Itu orang muda-muda ni kena rajin mengapai. No? Kena, kena, kena tumpu pada tu. No? Ahya No? Ha. kena rajin mengapai. Kena tumpu fokus kepada Quran. Hadis. Ha. Fokus pada benda tu. Supaya apa? Supaya agama ini tetap kekal bersih suci. Macam mana? turun dulu no ibnu mas'ud abu hurairah macam kita ambil baru ni abu hurairah kata apa dia menghafaz apa nama ibnu abdullah abdullah bin mas'ud menulis ha, kan <coughs> ha, ni orang yang kuat-kuat ni depa <coughs> menyampaikanlah kerja depa Ibn abbas kan lepas tu kita tengok dalam kitab-kitab tafsir dengan ada riwayat Ibnu Abbas, riwayat Ibnu Mas apa nama? Ibnu Mas'ud dan semua tu. Mereka ni adalah orang-orang yang kuat-kuat dalam periwayatan hadis. No. As-sunnah disalin dengan sangat hati-hati. Disalin mana? Salin boleh kita tulis. Salin boleh kita diambil. No? Orang tertua dulu pun kata salin juga. Mik daripada mana ni ilmu mengurut ni kita. Ha, salin daripada... Apa nama? Tok Nek ke belah pak. Ha, salin. Ha, salin. No? Dia kata salin, Mami. Ha, salin. Maksudnya apa? Ambil. Dia ambil. Ditulis. Ha, dikumpul ha? dengan sangat hati-hati baik dengan jalan hafalan ha tu hafalan maupun tulisan Muhammad awal dulu, dulu tak pandai menulis tak pandai menulis dia dengar ya dia duk ulang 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 kerana sikap tidak jemu mereka itulah yang menyebab Allah bagi kepada mereka ha, Allah bagi itu kita tak leh jemu ha tak leh jemu tak leh jemu menuntut ilmu ha? Kalau kita tak dapat pun Sekurang-kurangnya kita dah dapat pun dah Barakah, pahla tadi Kita dapat pahla Hal ini Penyalinan tadi ni Tulis ke hafazan tadi ni Berlangsung sejak zaman Nabi lagi Sallallahu alaihi wa sallam Kita bercerita sebelum ni kan Kisah bagaimana Abu Shah Kata minta izin kepada Nabi Dan kali Nabi kata Uktubu li Abi Shah kan Tulislah untuk Abi Abi Syah tadi begitu juga Ibnu Masy'ud minta izin daripada Nabi untuk menulis hadis kan. Sebenarnya penulisan ini, penyalinan, pengambilan hadis ini, penakalan hadis ini dah bermula sejak daripada zaman zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan zaman para sahabat sampai akhir abad pertama. Sehingga kemudian lembaran-lembaran yang berisikan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikumpulkan pada masa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ni sebenarnya khalifah daripada khulafa Abbasiyah. Dan dia ni sebenarnya bukan kata orang asin. Dia adalah cucu kepada Umar bin Al-Khattab. Cucu ya, bukan kata jauh mana. Sebab apa? Sebab... Um, Abdul Aziz ni dia berkahwin dengan anak Umar, anak perempuan Umar yang bernama Ummi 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 um, Asim. Ummi Asim. Anak Umar bin Al-Khattab. Adik kepada Hafsah iaitu isteri Nabi SAW alaihi wasallam bukan kata orang lain. Sebab itu kita tak boleh duduk kata tak ketahuah Allah kepada para sahabat. <laughs> duduk berengkel pi mari dia buat tu. Kan? Duk merengkel ke mari keliling Nabi ya. Bukan kita siapa. Ada orang marah dengan Muawiyah, marah kepada geng-geng Muawiyah. Bukan kita siapa dia duduk keliling Nabi ya. Dan sebenarnya keinginan untuk membukukan hadis ni dah ada di zaman sahabat lagi. Contohnya ada diriwayatkan bahawa Umar pernah berkata, "Ketika ini kuntu qad zakartu lakum min as-sunan ma qad alimtum." Kata aku ni berasalah. Pernah habaq ke apa Umar kata, "Masa nak tulis, nak kumpul dan nak tulis balik hadis-hadis Nabi SAW. alaihi wasallam as-sunan." No? Sunnah-sunnah Nabi ni aku nak tulis. Summa tadhakartu tapi aku ingat. Ingat apa? Fa idza unasun min ahli alkitab qablakum. Nah, aku bahasa aku teringat beberapa golongan daripada ahlul kitab yang sebelum daripada kita ni. Qad katabu ma'a kitabillah. Mereka di mana mereka telah menulis bersama dengan kitab Allah. Mana kitab Allah tu dok ada dah kalau kita ni Quran lah. Kitab Allah dok ada dah iaitu Taurat dan depa menulis lagi hak lain yang datang daripada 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 Musa perkataan Nabi Musa fa akubu alaiha lalu Allah Subhanahu wa taala uh, hempuk atas kepala mereka kerana apa kerana mereka telah mengubah kitab Allah Allah sebut dalam Quran surah al-Baqarah yuharrifuna al-kalima amma wadihi mereka telah mengubah kalimah-kalimah Allah daripada tempat asalnya jadi aku pun bimbang takut berlaku macam tu kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana aku ni adalah amanah aku memegang amanah bukan amanah jaga rakyat saja amanah menjaga agama no yang jadi khalifah ni jadi pemimpin ni bukan sekat jaga jaga rakyat ni agama apa kena jaga juga no kalau tidak wai wa taraku kitab Allah Lalu mereka tinggal kitab Allah Mereka pakai Hak mereka tulis tu dia yang ada lah ni Taurat Apa nama Bible apa semua tu Semua tu adalah Tulisan-tulisan Apa nama Ahbar Pendita-pendita mereka Wa inni Wallahi la albisu kitab Allah Bi syai'in abada Dia kata aku demi Tuhan tak akan Orang um, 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 kata apa Memesongkan kitab Allah Dengan apa jua sekalipun fataraka kitab as-sunan lalu dia pun meninggal penulisan hadis-hadis nah perkataan Umar ini telah di uh, dinakalkan di dalam uh, oleh Ibnu Sa'ad nah di dalam kitab dia Jami'ul Bayanul Ilm jadi maknanya keinginan kegairahan untuk membukukan sunnah ini supaya dia tak hilang ha? Huh? dia tak hilang telah pun ada di zaman Umar di zaman khalifah lagi. No? Nah. Cuma nya waktu tu keadaan tidak mengizinkan lagi atas dasar seperti mana yang disebut oleh Umar dia takut nanti ada apa? Ada kesamaran. Ada berlaku ikhtilat. Macam mana yang berlaku di zaman Nabi ada berlaku apa? percampuran di antara al-Quran dengan dengan sunnah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma nya benda ni berlaku di zaman siapa? Umar bin Abdul Aziz, Allah Ta'ala bagi. Mana Wan dia tak ada nak buat? Cucu buat. Cucu buat. Sebab itu ada di kalangan mu'arikh, ahli sejarah menyatakan bahawa uh, Umar bin Abdul Aziz ni, pemerintahannya sama dengan pemerintahan Wan dia. Uh, tapi orang bagus-bagus ni bukan nak tahan lama. Macam kita ni, tak apa bagus ni, dia tahan lama. Kan <tentangan>, nak kita macam kita ni. Tak dia jadi berapa nama orang duk meluat kita duk jokoh orang pun tak lama tak kira. <laughs> Allahu akbar. Hingga kemudian lembaran-lembaran yang berisikan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikumpulkan pada masa Umar bin Abdul Aziz. Ingat noh Muhammad, Umar bin Abdul Aziz ni siapa? Cucu kepada siapa? Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Kenapa? Kerana Abdul Aziz, Pak Omar itu telah berkahwin dengan siapa? Anak Omar. Nama apa? Ummu Asim. Ummu Asim. Ha. Di, di mana dia memerintahkan Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm. Seorang tabi'in juga. Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm. Yang telah wafat pada tahun 117. No? Adapun Umar bin Abdul Aziz ni dia seorang tabi'in juga dia tak ada nak jumpa Nabi. Dia dan jumpa dengan para sahabat. Dia dilahir sekitar tahun 80-an. Se tahun 80 86 tak silap saya. Atau eh, 62. Tahun 62 Hijrah. Dan tidak diketahui tahun kewafatan. Tapi umur dia tak panjang. no dia tidak dilahirkan di Mekah, tak dilahirkan di Madinah tetapi dia dilahirkan di, di Mesir di Mesir di Kaherah satu pekan nama dia Hilwan Hilwan lalu Umar dia perintah Umar bin Abdul Aziz dia perintah seorang tabi'i nama dia Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm ini cerita mula dia. Sebenarnya pembukaan dilakukan oleh Ibnu Syihab Az-Zuhri. Orang yang memulakan penulisan. Ini dia perintah Abu Bakar. Di bawah dia lah. Siapa Abu Bakar ni? Dia ni adalah seorang tabi'in biasa je. Bukan kita Kibarut tabi'in ya. Seorang ansar. Makna penduduk Madinah. Cuma dia adalah seorang yang siqah. Sebab itulah diletakkan di atas bahunya tanggungjawab mengumpulkan hadis. Apa makna siqah? orang yang yang boleh dipercayai adil seorang yang ni bahkan al-Imam Bukhari meriwayatkan hadis melalui jalan Abu Bakar kalau kita tengok dalam kitab Sahih Bukhari ni ada jalan-jalan dia sampai kepada Abu Bakar bin Muhammad ni bukan kata sikit tak banyak 25 biji hadis yang diriwayat oleh al-Imam Bukhari daripada daripada Abu Bakar tadi ni bahkan Uh, Pengumpul-pengumpul hadis yang lain pun ada Meriwayatkan hadis daripada uh, Muhammad bin uh, Abu Bakar bin Muhammad ni Kalau kita tengok secara statistiknya um, Saya semak tengok Lima Muslim dia riwayat daripada, daripada Muhammad bin uh, Abu Bakar bin Muhammad ni 21 hadis Abu Daud 21 Tirmizi 14 An-Nasai 27 Ibn Majah 12 Imam Ahmad 55 hadis banyak lah. Imam Malik 46, Ad-Darimi 12. Bahkan kebanyakan kebanyakan ulama-ulama hadis boleh kata kesemuanya mengatakan bahawa Abu Bakar bin Muhammad ini adalah seorang yang thiqah. Perkataan Yahya bin Mu'in, Abu Hatim, Manasa Ibn Sa'ad, Ibn, Hab, Ibn Hibban, Ibn Abdul Bar. Semua mengatakan bahawa dia adalah siqah. Atas dasar itulah, Umar bin Abdul Aziz, telah ee, mengamanahkan pembukuan hadis ini di tangan Abu Bakar bin Muhammad. Ha. Tahu, bila cerita jenis-jenis ni, ni banyak yang jemu. Sebab tu banyak orang tak memik bidang hadis. Tapi itulah. Tentu ada orang puan, apabila kita sebut macam tu lah. Maknanya barulah ada keyakinan kita ha, terhadap pada sumber tadi ni. Kalau kita tak boleh, tak, tak sebut macam tu jadi masalah lah ni nak mahabak kata mimpi lah selok tirai lah macam-macam jadi masalah dengan agama ni bukan main-main tak boleh no? biar kita dapat dalam keadaan sukar benda tu nilai intan ni bernilai lah kan mutiara tu tapi kita nak ambil dia payah lah sikit lah kan payah lah sikit lah No? Di mana Umar bin Abdul Aziz memerintahkan Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm untuk menulis. Saya baca benda-benda ni sekadar nak bagi tuan-tuan dengar supaya ada iqna'. Iqna' ni mana? Ada keyakinan lah terhadap benda yang yang kita kita mengaji ni. Dia minta Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm untuk menulis dan mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah SAW yang sejak itu pula dimulai ilmu periwayatan hadis. Ha, mula daripada itu tu. Sebelum tu tak ada orang pakai dengar, oh kau ni cerita, kau ni cerita. Selepas pada tu tak. Lepas pada tu siapa nak habaq hadis pun mesti kena habaq ambil daripada ha, mana ambil daripada mana tu yang kita dok baca an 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 tu. Dengan haddatsana, dengan sami'na macam tu. Ha, mula mula daripada situlah periwayatan dia. كتب خليفه <applause> عمر بن عبد العزيز كَبَدَ ابو بكر بن محمد انظر ما كان من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكتبه فاني خفت دروس العلم وذهاب اهل العلماء ولا تقبل <applause> الا حديث النبي صلى الله عليه وسلم Apa maksud dia? Kata Umar bin Abdul Aziz kepada Abu Bakar bin Muhammad, "Han tengok hadis-hadis Rasulullah SAW lalu tulislah hadis-hadis itu Kumpulkan, cari selidik, selongkak ambil. Pi cari mik kat kau ni, mik kat kau ni, mik kat kau ni, kau ni. Nah, ambil dan tulis. Kerana sesungguhnya aku khawatir, aku bimbang akan hilangnya ilmu dengan wafatnya para ulama'. Macam tu sejarah macam tu lah juga pembukuan Al-Quran macam tu lah juga. Selepas daripada berlakunya pembunuhan para sahabat yang ramai di Bi'r bi Ma'unah tu. Dengan ramai yang mati di dalam peperangan dia panggil Bi'r bi Ma'unah. Dengan yang ditimbus di dalam dah di dalam telaga tu. Mati banyak para hufal lalu mereka pergi mengadu kepada Umar. Dengan banyak orang ni orang yang orang yang mati dia lah orang-orang yang menghafaz Al-Quran. Mana lama-lama habislah lah ada ada belakang-belakang ni bukan nak ingat dengan Quran. Kan? Duk ingat qul Allah. Hal tu pun silat-silat terkejut bertukar. tukar. Kan? Wal asri tu pun penek ceh tu pun kadang-kadang bertukar. Cuba suruh baca dalam semayang. Bimbit mufti ke siapa duk belakang jadi makmum. Mm, tak terbit kuasa. Kan? Silat-silat bertukar. Pendek, ya, tu hak pendek itu. tu. Kan. Ni mati eh, hari para sahabat yang menghafaz al-Quran. Maka atas dasar itulah berlakunya pembukuan al-Quran nah ha, dibukukan. Ha, mana dihimpunkan. Ha, dihimpunkan al-Quran. Begitu juga sejarah pembukuan hadis. Dibimbangi hadis-hadis ni kata Umar, aku bimbang takut-takut nanti hilang ilmu. Maknanya dengan berhilang ulama tadi ni kan inna Allah la yaqbidul ilma kata Nabi SAW. inna Allah la yaqbidul ilma intizaan yantazi'uhu minan nas Allah Taala tak ambil ilmu cabut gitu daripada manusia tak wa inna ma yaqbidul ilma biqabdil ulama tetapi sebaliknya Allah Taala mengangkat ilmu dengan mematikan para ulama fa idalam ya baqa aliman ittakhadha anas ru'asa juhal Apabila dah tak ada orang, -orang alim, orang pakai ambil lah ketua-ketua. Nah, -ketua, eh, ketua kampung ke, JKK ke apa ke, hak yang pandai-pandai bercakap tu orang pergi tanya dia masalah apa pun. <tik> dah orang tanya tunggu bagi habaq lah. Nah, kan? Ha. Bercakap lah dia pun dah agama tak hati pun. Habaq lah. kan? Lah. Ru Ru'asa'an juhal fa'aftau bi ghairi ilmi. Lalu mereka pun mengeluarkan fatwa tanpa ada ilmu. Fadallu wa adallu. Lalu mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Ha, tu. Jadi, Umar bin Abdul Aziz dia bimbang. Dia takut nanti hilang ilmu tadi. Lagu mana hilang ilmu? Hilang ilmu dengan wafatnya para ulama' tu. Dan janganlah diterima tu. Ada ada syarat dia tu. Ada dia punya penunggu dia. Apa dah? Jangan terima kecuali betul-betul hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Jadi daripada situlah para ulama-ulama hadis ini telah membuat apa Menyusun ilmu pula, ilmu dalam menyusunkan hadis, ilmu mustalah hadis yang kita mengaji. Hadis terbagi kepada waktu zaman Nabi bukan ada. Tak ada zaman Nabi benda-benda tu. Jadi dia buatlah. alat-alat untuk kan? untuk benda tu ikan banyak kat dalam benang tu dia kena ada alat bukan pakai boleh stand ambil gitu ya dalam air tak boleh dengan dia kena guna kai dia kena guna jala dia kena guna pukat dia kena guna habis tak ada pun pakai hantam dengan kayu boleh dengan pekon dengan kayu ke apa alat dia ha, macam itulah juga alat untuk dapatkan hadis hari ni dia ada kaedah dia ada cara dia jadi ulama-ulama pun buatlah kaedah-kaedah tadi ni. No? Abu Bakar ni dia ulama biasa, orang biasa, tapi dia, dia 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 seorang gubernur, pernah jadi gubernur di Madinah. Dia pernah jadi gubernur di Madinah. Jadi Abu bin Abdul Aziz ni khalifah. Jadi dia perintahkan. Kenapa? Karena di sana ada hadis yang menyebutkan bahawa ilmu itu berasal daripada Madinah dan dia akan kembali Madinah. Kembali ke ke Madinah, no? Jadi dia dia kerana dia orang Madinah jadi Umar bin Abdul Aziz perintahkan dia lah buat kerja ni. Dia tak buat sendiri. Dia panggil apa dia? Setelah Abu Bakar bin Muhammad menerima perintah khalifah, ia pun memerintahkan Ibnu Syihab Az-Zuhri. Ha, Ibnu Syihab nama seorang pula dah. Dia ni lah tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat orang yang mula-mula mengumpulkan hadis. ingat tu Muhammad nama apa? Muhammad Ibn Shihab Az-Zuhri Nama dia Muhammad juga ha, hmm, Nama Muhammad juga Mudah ingat lah Ingat Muhammad ha, Muhammad Ibn Shihab Az-Zuhri Bukan Az-Zuhdi Az-Zuhdi dia kerti mohon nah, Az-Zuhdi tu dia mohon ya, ya yeah. Az-Zuhri ha, Jangan silap tukar Dan dia adalah merupakan seorang ulama besar Dan pemuka ahli hadis mana pemuka ni maknanya orang yang duduk depan di kalangan ahli hadis ni dia duduk depan. Tu kata pemuka al hadis untuk mengumpulkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam secara rasminya. Maka bermulalah ahdut tadwin zaman pembukuan hadis, noh. Allahu akbar. Sebab itulah kalau kita tengok Uh, dalam satu kitab Risalah Al-Mustadfirah Al, Al disebut pada Al-Imam Az-Zuhri. Al dia kata apa? Dia kata lam yudawwan hadzal ilm ahadun qabla tadwin. Tak ada siapa dia yang menyusun sebelum daripada aku sebelum aku susun ni. Maknanya dia nak abad apa dah? Akulah orang yang mula-mula menyusunkan Kemudian lepas pada tu ah mulalah. Aa, no? Aa. Di kalangan tabi'in ni al-Imam Malik tulis. Nah. No? Nama apa kita ada? Muatta. Ah uh, hari. Ah uh, tuan satu benda yang kita nak kena faham di sini. Ulama-ulama awal-awal ni Dia tidak ada orang kata apa? Eh, tidak ada eh, orang kata apa? alat jangkauan ni pun untuk pastikan betul atau tidak sahih atau tidak tu tak ada ke depa. Maka sebab itulah kita dapati dalam kitab-kitab awal-awal ni banyak masih ada lagi kedhaifan. Contohnya dalam kitab Imam Malik pun ada hadis-hadis dhaif di situ. Cuma orang belakang ni mari dia cek, dia ada ada alat kan dia ada cek. Dia cek balik hadis ni mari pada siapa pada siapa. Oh mari pada kau ni, kau ni ni lemah. Ada orang menolak riwayat dia. Maka disebutlah hadis ni hadis Cek pula hadis ni. Hadis ni daripada kau ni, daripada kau ni. Semuanya siqah. Semuanya terpakai belaka. Hadis ni sahih. Ha, nampak tak? Dan orang yang mula-mula menulis kesemua di dalam kitab tu hadis yang sahih saja. Imam Bukhari. Dan orang yang mula-mula menulis secara sanat ini daripada kau ni kepada kau ni daripada kau ni Imam Abu Daud At-Tayalusi. Itu sejarahlah. Sejarahlah no? Imam Abu Daud At-Tayalusi dia orang yang menulis secara masani musnad. Maknanya yang bersanad hadis yang bersanad disebut daripada kau ni daripada kau ni kepada kau ni, no? Hak yang Abu Daud uh, Imam uh, Imam Malik tadi dia orang dia seorang tabi'i dengan pengasas mazhab Maliki Imam Malik, no? dia dia ada juga tapi tak tak selengkap yang ditulis oleh Abu Daud. No. Dan kitab-kitab yang paling penting dalam penulisan hadis ni enam ni lah. Dia panggil Ummahatus Sittah. Kalau orang mengaji hadis ni memang tahulah benda ni. Nombor satu sekali Bukhari. Hadis Bukhari, Sahih Bukhari. Nombor dua nya Sahih Muslim. Dua-dua kitab ni sahih belaka dalam dia. Kemudian marilah Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kali lagi. Bukhari, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i Ibnu Majah. 6. Ha, uh, 6. No. Oh, 6. Ha, kita dok mengaji malam-malam Jumaat tu di Masjid Bukit Cabang tu. Uh, Maram tu dalam dia tu ada tujuh perawi. Tambah satu lagi sebelah Imam Ahmad bin Hanbal hadis hadis puak ni ya, yang dikumpul dia lak, oleh Ibnu Hajar Asqalani. Tuan-tuan dan puan luahnya ilmu Allah luahnya. Kan macam mana orang tu dia umur dia 27 tahun 27 27, 27 tahun ya. Dia duk bangga kata dia boleh bercakap serba serbi. Jangan tuan-tuan ilmu Allah Taala ni luah. Laukan al-bahru مدادا لكلمات ربي لنا في البحر bahr أن تنفر كلمات kalimat ولو جئنا بمثله ما دادا kita sekadar kita habaq ke orang sekadar yang kita boleh ya lah kan kemudian takdir kata apa yang kita buat kita habaq tadi tak kena orang minta tegur kita kita terima lah <t impression entropy> tak kena nak buat lu terima kasih mu tolong tegur kalau tidak aku, aku melelong mu tolong habaq terima kasih jangan nak marah eh diamlah hang tahu apa jam kan hmm. mari kita tengok sikit sikit habis masa tengok cik mat duk tengok tu dah saya seriak kat seminit lagi cik mat ni kalau tanya seriak seminit ok kita dengar ni sampai sampai sini sikit lagi lah cik Setelah Abu Bakar bin Muhammad menerima perintah dia pun suruh Ibnu Ibn Syihab tulislah tentang adanya periwayatan hadis memang telah diterangkan oleh bayi Nabi sallallahu alaihi Ha ya? ni saya nak bab ni. Uh, kita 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 habis di sini baru kita puas lah maknanya habis lah khatam lah mengaji malam ni nah, tentang adanya periwayatan hadis ni maknanya berkenaan dengan periwayatan lagu ni lagu ni lagu ni, lagu ni. Lagu ni sebenarnya Nabi dah habak lah sebab apa? sebab Nabi ni dia terima wahyu apa dia Nabi kata? tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum Allahu Akbar ni kita mu'jizat ni sekarang ni hampa dengar aku oh, kita terjemah bahasa kita lah senang. Bahasa ngulat bahasa apa? Bahasa matayak. Mudah faham ki. Sekarang ni hangpa dengar daripada aku. Kalian nanti akan didengar. Orang lain dengar daripada hangpa pula. Ha tu mana hadasani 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 tu. Ni kan? Lah ni hangpa dengar daripada aku. Nanti orang lain dengar daripada hangpa pula dan akan didengar pula dari orang yang mendengar daripada kamu itu akan orang lain pula. Ni kan? Aku dengar daripada kawan ni. Kawan ni dengar daripada kawan ni. Ha tu kata rantaian hadis tu baru nampak orang hak kita sebut hari ni tulis hak dekat depan padam dah tu. Kan? Sebab tu kalau kita buka kitab oh saya terlupa bawa kitab Sahih Bukhari. Kan? Dia kata apa? Haddasani telah mencerita kepada aku oleh guru aku. Guru aku telah menceritakan daripada gurunya. Gurunya telah mencerita daripada gurunya gurunya telah mencerita daripada gurunya daripada sahabat nabi daripada nabi bersabda nabi dengar kan ha, dengar kan mari orang lah ni senang kalau ada masalah apa selak tirai oh apa cerita berik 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 Baby beri, beri kat orang okay, Mak nak kelim nak dah kita nak sambung kej gitihah ya, cukup macuk. Nah, Okey. moga moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dari kalangan orang yang tak pernah berputus asa untuk menelima menen, menimba ilmu Allah kerana betapa luasnya ilmu ilmu Allah. Aku qul qul hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum. ورحمه الله وبركاته إياك.